KPM. membawa ku terbang ke taman-taman pengetahuan paling menawan melintasi waktu dan peristiwa berbagi cerita cinta menyapa semua tokoh yang ingin ku jumpai sambil bermain di lengkung pelangi uh puisi dia memang terbaik siapa tulis ni Abdul Rahman Faiz aku ini puisi cinta Assalamualaikum tahun... Akmal Waalaikumsalam puan wah wow, membaca sampai tak nampak saya lalu di depan ah, ya minta maaf puan muka apa saya cukup tertarik dengan petikan daripada puisi aku ini puisi cinta. Ha sebab orang kata apabila kita membaca ni ia juga merupakan salah satu terapi dan menambahkan ilmu pengetahuan dan juga merupakan salah satu jabatan ilmu dan juga merupakan oh banyaklah. Dah lah. dah dah penat dah cikgu dengar Akmal ni baca bagus ya. Yeah. Sebenarnya membaca ni banyak sangat ya ilmu pengetahuan yang kita peroleh. Ya, tadi uh, Puan ada cakap cikgu, ya? Ya, betul. Cikgu, saya... cikgu siapa ni? Ish, ish, ish. Akhman ni nak kena cubik ni sebab tak kenal ni Cikgu Zainab lah. Cikgu Zainab? Hah, kalau nak tahu siapakah Cikgu Zainab ni, jom kita tengok profil guru kali ini. Cikgu Zainab, oh yang menetap di Damansara tu. Ya. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat datang ke mendengar atas bersama dengan murid yang paling pintar iaitu Akmal Nazri. Saya pasti murid-murid dah tahu dah kan siapakah guru yang akan mengajar kita semua bagi mata pelajaran bahasa Melayu. Inilah dia kita bersama dengan cikgu Zainah. Apa khabar cikgu Zainah? Alhamdulillah baik. Akmal apa khabar? Saya gembira dan agak tertanya-tanya. Kenapa cikgu Zainah peluk buku tu? Oh, hari ini cikgu nak mengajar tentang buku, Aa. membaca. Itu sebab cikgu pegang buku. Itu dia yeah. yang mana bab yang kita nak uh, belajar adalah bacalah dengan hatimu. Betul cikgu Zainal? Yeah, yeah. Ya betul. Tapi sebelum itu cikgu, ha izinkan saya untuk memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Kita bersama dengan cikgu Sandra Devi. Apa khabar cikgu Sandra Devi? Sehat? Ha saya pasti cikgu Sandra Devi, murid-murid ha, di rumah juga pun dah bersiap sedia. Dan sebelum itu juga kata nya cikgu Zainab aa, be, aa, membawa empat orang anak murid untuk bersama-sama kita belajar di dalam menengah atas kali ini siapakah mereka cikgu Zainab baiklah ya cikgu perkenalkan murid-murid kesayangan cikgu ni ya okey yang pertama am um, Nur Amna Farisha ya okey seterusnya di sebelah Amna Farisha Sharifah Nadira okey okey diikuti Nur Adania Putri Okey. Dan akhirnya Hero Malaya satu-satunya. Hero Malaya. Ya. <laughs> kawan Akmal hari ini iaitu Irham Hadi. Okey, Yang... sama data murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3 Petaling Jaya Selangor betul cikgu? Ya betul. Baiklah, jadi saya pasti uh, mereka juga pun turut bersedia. Mulalah jomlah kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Zainab di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Silakan Cikgu Zainab. Baiklah ya. Okey, hari ini ya Akmal, mm -hmm. seperti yang cikgu dah tunjuk kat sini, ya kita akan belajar bahasa Melayu tingkatan 5. Ya. Okey, temanya ialah citra bahasa dan sastra, sastra kita. kita. Jadi, kalau cik uh, Akmal tengok apa ya. kaitan uh, buku ni ya. Yang pertama memanglah ini buku teks bahasa Melayu tingkatan 5. Mm -hmm. Jadi, uh, di dalam buku ni ada satu tajuk bacalah dengan hatimu. hatimu. Ha, baca baca datangnya dari hati, hati ya. Yap. Jadi di bawah tajuk bacalah dari hatimu ni. Uh -huh. Ha, sebelum tu ya, kita tanya murid-murid kita, hmm. mereka ada tak buku teks bahasa ha. Melayu ni? Ha. Ada tak? Kalau ada, saya pasti murid, murid boleh tunjukkan kepada kita semua. Mana dia? Ah, ha, itu. Ah, ha, semua dah ada dah cikgu. Maknanya kawan-kawan kita dah bersedia untuk pembelajaran hari ini. Akhirnya saja tak ada. Ada, cikgu. Nak kena denda. Baiklah, ya. okay. ya. Okey. Dalam buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 5, ya, murid-murid sila buka Halaman 184 185 ya okey dah cikgu okey baiklah ya di di dalamnya ada tajuk dua tajuk ya okay. hari ini kita akan belajar dua tajuk iaitu uh -huh. Dekat membaca kebangsaan Baik. diikuti tajuk yang kedua memupuk budaya membaca. Okey. Okay, apa yang Akmal faham ya dekat membaca kebangsaan? Ha, kalau dekat tu orang kata kadang-kadang uh, 10 tahun. Wah, pandai. Eh, betul. Ya betul. Alhamdulillah. Ha. Jadi berapa bintang saya cikgu? Tak nak bagi. <laughs> tak nak bagi bintang ke Akmal sebab tak bawa buku hari ni. Oh, Jadi iyalah. cikgu tak nak bagi bintang. Baiklah ya dekat. Dekat tu merujuk 10 tahun membaca membaca Kan? Ya, betul. So, kalau kemansaan tu pula apa kaitan dia? Haah lah cikgu, apa kaitannya dengan 10 tahun, dengan membaca, dengan kebangsaan pula? Kita tanya kawan-kawan kita? Boleh. Siapa tu cikgu? Ha, boleh kita tanya kawan-kawan kita siapa yang nak bagi pandangan tentang dekat membaca kemansaan. Okay. Tengok Nadira dah tak sabar dah angkat-angkat tangan dah. Ha, silakan Nadira. <laughs> dekat bermaksud 10 tahun cikgu. Saya rasa dekat membaca kebangsaan ialah 10 tahun membaca. Sepuluh tahun membaca. Jawapan macam sama je dengan saya cikgu. Betullah. Hmm, ah, ah. Siapa tiru siapa ni ya? <laughs> <laughs> Okey, jadi Dekat Membaca Kemansaan sebab apa 10 tahun? Uh, Nampak 2021 yeah. hingga 2030. Maknanya okay. di sini program Dekat Membaca Kemansaan ini merupakan salah satu program Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menggalakkan rakyat Malaysia membaca. Ah bermula dari seawal Why? sekolah rendah. No. no, bukan bukan bukan. Ha. Dari Selalu kita mula belajar bila? Ah uh, 6 tahun, 5 yeah, tahun. Lima tahun tu. Oh. Se seawal usia 4 lah sekarang kalau kita tengok kan, hmm. kita di dah diajar dengan perkataan-perkataan yang mudah. Ya. Yep. Kemudian uh, dia akan berterusan mm -hmm. sehinggalah ...sehinggalah menutup mata. Ya, sehinggalah... Ha, ha, ya, betul kan? Maksudnya kita kena membaca demi ilmu tadi. Betul. Jadi bacalah dengan hati. Hmm. Kerana ha, yang itulah lahirnya eh ha, ilmu perasaan Yap. yang tenang kata hmm, tadi akmah hmm. meredakan stres pandai cakap hmm. Hmm, pandai tapi... cakap tapi tak buat kan hmm, itulah. hmm. hmm. <laughs> macam bila lagi. baca buku tu cikgu suruh baca stres <laughs> tak lagi stres tak adalah <laughs> cikgu padahlah kan macam uh -huh. dia membaca kita kena positif Betul. membaca ni banyak ilmu pengetahuan jadi uh -huh. jadi di sinilah kita akan belajar tentang dekat ada tak lagi pandangan kawan kita ya hmm mungkin ada boleh cikgu okey silakan Uh, dekat bagi saya dekat membaca kebangsaan ialah program menjadikan Malaysia negara membaca menjelang 2030 cikgu. Ui, kenapa jawapan dia lain daripada yang lain cikgu? Ya, maksud Wah. dia bagus si adania jadi itulah maksud dia menjadi Malaysia membaca hmm. 2030. Wah. Jadi inilah pengenalan tentang dekat membaca kebangsaan. Terbaiklah. Ha kita bagi peluang kat murid-murid kita sebab tadi cikgu dah minta mereka buka muka surat 184 85 maka kita bagi peluang mereka membaca terlebih dahulu boleh boleh okey jadi mereka ini akan bacakan petikan hmm. apa yang ada hmm. pada halaman muka surat 180 4 dan 185. Jadi kita nak minta murid tersebut untuk membacakan ke cikgu Zainab. Ya. Okey, siapa murid itu boleh angkat tangan? Tak ada, tak, tak ada. Diorang kena membaca senyap baru oh, mereka oh. mengetahui. Ah, sebab sebenarnya Akmal, proses ya. membaca ni mm -hmm. kita ada dua. Satu ya. bacaan secara mekanis iaitu baca kuat. Mm -hmm. Ah, ha, macam Akmal tadilah baca sekuat kuat alam kan? Itu bacaan secara mekanis dan yeah. satu lagi bacaan secara mentalis. Bacaan oh. secara mentalis ni ialah bacaan yang seperti yang cikgu minta murid-murid baca baca senyap uhum. hayati apa yang terkandung dalam bahan bacaan tersebut. Ya, yeah, itu dia cikgu. Yang seterusnya memupuk budaya membaca. Ya, hari ha. ini kita akan belajar apakah dia memupuk budaya membaca tu. Kepentingan membaca kepada setiap kelompok masyarakat. Oh. Dari seawal tadika hinggalah sepanjang hayat, yeah. sepanjang kita bernafas di bumi ini. Betul tu cikgu. Okey, kita boleh pergi ke slide seterusnya cikgu. Hah? Tak nak. Tak nak? Saya nak pergi dalam Hah? segmen seterusnya. Oh. oh, Itu rahsia ya. Okey, uh, cikgu okay. nak simpan rahsia dulu dulu. Maksudnya, cikgu nak berhenti rehat dulu dah ke ni cikgu? Ya betul, okay. itu sebenarnya. Waktu rehat, kita dera murid-murid kita untuk membaca. Bukan dera, maksud cikgu memberikan tugasan. Bagus, saja je yeah. saya <laughs> nak uji akmal ni sebab nakal sangat. Baiklah murid-murid, kita nak berhenti rehat dulu. Kepada anda semua, jangan kemana-mana selepas ini Banyak lagi perkara-perkara yang cikgu Zainab akan kongsikan kepada anda semua semuanya di dalam Menengah Atas. KPM. Oi, menariknya di halaman 144 dan juga 185 ni. Ha, masih lagi menyaksikan dengan atas bersama dengan saya Ahmad Nazri. Jadi macam mana murid-murid? Adakah anda semua sudah membaca apa yang Cikgu Zainab katakan tadi di halaman muka surat 184 dan 185? Kalau dah semua angguk. Ha, yang ini pun angguk juga dalam talian tak, ni. Kalau ha. dah baca minta mereka tunjukkan. Okey, ha, kalau dah baca tunjukkan. Ha isyarat tu. Isyarat ada tak? warna hijau dah ready dah bersedia ya. Okey, itu dia. Saya pasti mereka pun dah baca dan mereka juga pun dah bersedia dah untuk nak tahu apa lagi yang cikgu Zainab bakal kongsikan kepada kita semua di dalam bab membacalah dengan hatimu. Wah, silakan cikgu. Baiklah ya, cikgu teruskan ya. Tadi murid-murid kita telah memberi ya maksud dekat membaca Kebangsaan yep. dan Akma pun siap dah bagi definisi dekat bahasa kebangsaan iaitu yang merangkumi mm -hmm. 10 tahun membaca, 10 tahun Malaysia membaca. Yep. Jadi kita nak tanya murid kita ni apakah dia dekat membaca kebangsaan? Ah. Ha lebih orang kata dia punya lebih terperinci. Tadi mm -hmm. hanya maksud secara orang kata secara ringkas sahaja. Betul. Okay, kita tanya murid-murid kita. Okey. Ha. Siapa yang nak bagi uh, pandangan ya? Okey, boleh angkat tangan dulu? Saya nak cuba, cikgu. Silakan. Baik. Okey. Bab bangsa untuk menyemarakkan literasi membaca dalam kalangan rakyat negara ini, cikgu. Bagus ya. Oh. Ha, menggalakkan literasi membaca dalam kalangan rakyat Malaysia. Okey, yeah. ada tak lagi pandangan yang lain? Kita tanya kawan-kawan kita ya Akmal Baik, silakan. Ya, silakan Amna. Saya setuju dengan ilham cikgu. Rakyat Malaysia memang kurang membaca. Saya ada membaca artikel yang cikgu berikan ini. Perpustakaan negara Malaysia telah membuat kajian profil rakyat Malaysia. Rakyat negara kita ketinggalan berbanding rakyat negara maju yang lain seperti Jepun, cikgu. Ya, betul. Jadi, tadi murid-murid kita dah minta mereka membaca dalam uh, halaman tersebut. Betul. Mereka jumpa, ya, kajian menunjukkan bahawa rakyat negara kita ni kurang membaca berbanding rakyat negara maju. Yap. Cuba kita tanya pandangan yang lain. Ha. Okay. Siapa nak berikan pandangan? Ya, Adania, silakan. Pada tahun 2005, setiap rakyat Malaysia membaca purata dua naskah buku setahun. Manakala kajian interim 2014 pula menunjukkan bahawa rakyat Malaysia membaca sebanyak 15 naskah buku setahun. Hmm, Bagus. Ada tak penambahan di situ? ada juga tu cikgu. Penambahan daripada 2005 yep. ke 2015 15, kan. Ha yep. mana ada penambahan pembaca, bilangan buku yang Buk dibaca. dibaca. Jadi hmm. ini yang positifnya ya. Yep. Dan ada tak lagi mungkin ada seorang lagi kawan kita hmm. yang belum berikan pandangan ya. Ya Nadira, Nadira ada senyum dah tu. <laughs> cikgu kita tu mempunyai satu slogan. Mhm. <coughs> iaitu Tanda Pagar Malaysia membaca. Ya, dia berkaitan dengan dekad membaca kebangsaan ini, kementerian dia ada slogan dia yang tersendiri. Hmm. Oh. Ah, iaitu Malaysia membaca. Malaysia membaca. Ya, Malaysia ni merujuk rakyat Malaysia tanpa ya. mengira kaum, Betul. bangsa, umur seperti ya. yang kita ada sebutkan tadi ya. Hmm. Jadi inilah dia dekad membaca kebangsaan iaitu mewujudkan ya. Malaysia sebagai negara membaca dan bangsa Malaysia yang berilmu mm -hmm. dan bertaraf dunia. dunia menjelang tahun 2030. Maknanya ada berapa tahun lagi, Akhmar? Kita Lebih masih kurang. ada lagi dalam tujuh tahun, Encik Goh. Ya, sekarang hmm. kita tahun 2023. Dan tahap pencapaiannya, pembacaan rakyat Malaysia yang aktif membaca meningkat kepada 25% daripada jumlah penduduk pada 5 tahun pelaksanaannya. Maksudnya daripada 10 tahun tadi 5 tahun pelaksanaan yep. ada peningkatan ya uh, membaca dalam kalangan rakyat oh, Malaysia. Itu sudah bagus. Ah ha, ya, itu sudah bagus dan tadi ada nadira sebut pasal slogan hmm. jadi Malaysia membaca. Di sini merujuk bahawa pembacaan bukan kita ha, murid sekolah saja. Ha, ha, jangan ingat, oh membaca, awak budak sekolah, awak kena baca. Tidak. Masih Maksudnya di sini membaca tu ada kelompok sasaran dia juga. Hmm. Okey, jom kita tengok seterusnya. Ha. Siapakah kelompok sasaran? Ha, yang baru saya cikgu sebutkan tadi. Apa dia? Kelompok sasaran. Siapakah golongan <laughs> itu? Ha. kita tanya kawan-kawan kita. Lah. Jom. Jom. Siapakah kelompok sasaran? Ya? Hmm. Ha, Amna, silakan. Saya nak cuba, Cikgu. Ya, Amna. Silakan. Sudah pasti murid-murid sekolah dari darjah 1 hingga tingkatan 5. Ah. Menyasarkan sudah pastilah murid sekolah darjah 1 hingga tingkatan 5. Mm -hmm. Malah kalau kita tengok dalam subjek bahasa kan ada apa orang kata, Aa, kemahiran, membaca. kemahiran membaca. Baiklah, kita tanya lagi kawan kita. Siapa lagi kelompok sasarannya? Ya. Mm. Ya, ya Ilhan. Saya. Silakan. Tanya Saya kan ke program membaca tak awal lima tahun cikgu sebab saya ingat saya sewaktu hmm. tadi kan lagi saya telah diajar membaca perkataan-perkataan yang mudah Betul ha, ke kan, Akma? betul cikgu. Yeah, seperti dua suku kata. Ya. Yeah. Sa, -ya, Sa -ya. Su ke makan. Ha. Nampak? itulah di peringkat tadika kan? Ya. Baiklah, ada tak lagi kelompok manakah lagi yang disasarkan? Ha. Hmm. Siapa nak cuba? Ya Nadira. Saya setuju dengan Ilhan, cikgu. Pada pandangan saya, golongan belia juga perlu mengamalkan budaya membaca. Ah, hmm, bagus. Betul? Hmm. Saya setuju. Lagi ha. siapa lagi? lagi? Ha, abang okay, kena ada tahu ke? Tambahan pula kan? Ha, ha. ya, yeah, adanya ada tambahan. Okey. Bagi saya, kumpulan sasaran ialah semua rakyat Malaysia sama ada golongan kanak-kanak tadika hinggalah golongan tua termasuk golongan yang bekerja. Ya. Yeah, um. Jadi itulah sebenarnya kelompok sasaran itu yang dikatakan Malaysia membaca tadi yeah. ya. Merangkumi semua rakyat Malaysia mm -hmm. dari prasekolah golongan. kalau yeah. tengok dekat situ, ha, sekolah rendah, sekolah menengah, pelajar, pelajar mm. universiti, masyarakat umum, umum. okay, golongan penjawat awam dan akhir sekali golongan belia. belia. Jadi apakah ya pelaksanaan bagaimana pelaksanaan yang di rancang oleh pihak kementerian. Dia ada cara mm -hmm. dia. Jadi kita tanya kawan-kawan kita ni ya. Ah, ah, saya pasti mereka tahu. Ya kan, mesti dah tahu dah study kan tadi dah apa ulang kaji. Dah ha. ulang kaji. Ha, siapa nak jawab tu? Ya Ilhan? Saya cuba ya cikgu. Mm -hmm. Okey. Pada sekolah. Pentinglah pendekatan yang asas. Betul kan cikgu? Lagipun waktu ini murid masih dalam peringkat mengenal huruf. Ah, ha, saya suka itu nasi ilham ni cikgu. Hmm. Betul kan cikgu? Ha, kalau nak tahu kita berhenti rehat dulu. Ha. Contohlah cikgu. Jangan, saya belah cikgu belum habis ajar lagi. Jangan rehat lagi. Okey. Baiklah kita tanya orang lain. Ayuh Ham ni dia ingat waktu tadika ka aje. Itu cikgu. yang istimewa Ilhan. Okey ada orang okay. lain. Okey. Baik Amna, silakan. Cikgu, saya nak berikan pandangan juga. Okey. Ya, silakan Amna. Apabila umur seseorang itu meningkat, sudah tentu teknik dan proses pembacaan akan meningkat. Betul kan cikgu? Pada tahap sekolah menengah, misalnya murid membaca dan melalui pembacaan, mereka dirangsang untuk berfikir secara kritis dan kreatif. Oh, yeah. jawapan Betul. dia Memang saya suka cikgu. Okey, kalau macam ni saya nak bagi bintanglah ke Amna. Ah boleh cikgu? Ah bagi bintang satu bintang untuk Amna. Bagus ya. Ya Ilhan tadi ada kat dapat juga? Ya tadi ha. saya bagilah dia walaupun dia bercakap tentang tadika ya. tetapi dia ada dia punya isinya. Isinya ya. di situ. Ya. Okey, ya. sambil, -sambil. Jadi satu untuk Ilhan, Aha. satu untuk Amna ya. Okey, sambil-sambil saya berikan ganjaran ni cikgu, mungkin kita boleh teruskan juga. Ya boleh. Okey. Jadi di sini ya Uh, ha, itu ialah kelompok sasaran dan pelaksanaannya. Maksud dia di sini ya, kalau murid itu berada pada peringkat yang lebih tinggi, maka pembacaannya dah lebih ke arah sesuatu yang kreatif dan ha, kritis ya. Ah, okay. ha, jadi kita tanya lagi kawan kita, ha, bagaimana dengan golongan yang atas lagi belia, golongan pekerja, siapa nak bagi ha, ni ya, pandangan? Saya cikgu. Ya, Okey, silakan, silakan Adanya. Sekiranya seseorang berada pada tahap yang lebih tinggi, contohnya alam pekerjaan, sudah tentu pembacaan akan membantu mereka lebih aktif dan inovatif dalam menyumbang idea untuk kemajuan syarikat. Hmm. Tengok, kalau kita bekerja, ha. kena membaca. Eh Betul, cikgu. Ya, ha, bukan baca... Oh, uh, kata baca kosong. Bahan pecisan, tetapi ha -ha. membaca untuk kita boleh menyumbang idea untuk yeah. kemajuan syarikat. Saya nak bagi dua bintang untuk Adania. Oh, dia dua, cikgu eh? Ya, Okey. Tak boleh. ada pilih kasih sebab sebenarnya ha. Adania memberi jawapan yang lebih, apa orang kata. Di luar kota. Hmm, ya, boleh ha. betul ya. Okay. Baiklah ya Nadira tak sabar lagi dia tak ada bintang lagi. Nadira ada pandangan Nadira? Silakan. Ada cikgu. Okey, silakan. Bagi Bagi saya cikgu. Amalan baca ini sepatutnya dilakukan sepanjang hayat iaitu selagi hayat di kandung badan. Betul kan cikgu? Yeah betul. Maksud dia selagi kita bernafas di muka bumi ini, yeah. selagi itulah kita membaca demi ilmu ya. Satu bintang untuk Nadira ya. Mhm. Okey, jadi kalau tengok dekat sini ya, inilah pelaksanaan ya mengikut kelompok sasaran tadi ya dari peringkat rendah sehinggalah peringkat yang lebih berusia. Ha, jadi kalau kita tengok dekat sini ya. Hmm, membaca tadi bila bertambah je usia seseorang maka tahap pembacaan dia akan lebih Men meningkat. meningkat ya, ya, sesuai dengan usia dan biasanya kalau warga emas pula mereka membaca untuk pengetahuanlah kan. Ya. Untuk mengurangkan stres sebenarnya. Okey, seterusnya. Hmm. Saya nak pergi apakah aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan. Tadi ialah cara pelaksanaan Betul. kan? Betul. sekarang kita nak lihat apa aktiviti yang boleh dilakukan untuk menggalakkan masyarakat Malaysia membaca. Ya, apa kita? antaranya cikgu? Tanya kawan-kawan kita. Ha. Hmm. Siapa Siapa, siapa jawab nak itu? bintang? Angkat tangan. <laughs> ya, Okey. Amna. Saya nak cuba, cikgu. Ya, silakan Amna. Antara aktiviti yang dapat dilakukan ialah mengadakan pelbagai program membaca di seluruh negara. Contohnya, pusat sumber sekolah memperkasakan program NILAM. Bagus oh. ya. Maksud dia sekolah memperkasakan program NILAM. NILAM. Hmm. Ya. Satu bintang untuk Amna. Ada tak jawapan lain ya? Ya, silakan Ilham. Ha. Ay, betul pandangan Amna tu cikgu. Pihak sekolah hendaklah mengadakan kempen membaca dan program nilam yang dapat menarik minat murid membaca. Kerana murid yang membaca boleh hidup tahap-tahap tertentu akan menerima situ peringkat sekolah, daerah, negeri dan kebangsaan. Ya, pembacaan ya. Ah ha, di sini ya pihak sekolah dengan uh, Kementerian punya cadangan iaitu Nilam. Nilam hmm. ni ialah satu inisiatif galakan kepada murid membaca di mana ganjaran yang diperoleh oleh murid ialah sijil. Malah ada dalam kalangan murid yang telah uh, dinobatkan sebagai tokoh Nilam peringkat negeri dan kebangsaan. Oh hmm, bagus satu ya. Satu bintang untuk Ilhan juga ya. Okay. Seterusnya ada lagi cadangan yang lain. Cikgu. Ye, ya, ada masalah ya. kan. Dia panggil Mereka macam pandangan cikgu. Boleh. Ya, boleh, terkejut boleh. saya cikgu macam jauh sangat kita ni kan. Ha, ya. ya. Okey. <laughs> Apabila umur seseorang itu meningkat, sudah tentu teknik dan proses pembacaan akan meningkat. Betul kan, cikgu? Betul. Ha, ya betul. Jadi ha, apa ha. aktivitinya? Ha. Pada ha. pada ha. Ha pada tahap sekolah menengah misalnya murid membaca dan melalui pembacaan mereka dirangsang untuk berfikir secara krisis dan kritis dan kreatif. Ye, tapi Adania ni. Iya. Salah ni. Adania cek balik Adania. Salah. Saya tanya aktiviti ya, Adania bukan oh. lagi yang program mengapa membaca. Oh. Ha uh, jadi aktiviti yang boleh dijalankan contohnya pihak sekolah, ya. ibu bapa mm -hmm. ya. Oh no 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 Tiada bintang untuk Adania. Okey Nadira okay. ada ha, ha. jawapan yang lain? Haah. Ha. Ada cikgu. Oh, okay. kan? ibu bapa. <laughs> ibu bapa juga hendaklah membaca dan menjadi suri teladan kepada anak-anak. Malah kempen membaca juga kepada golongan kelainan upaya, gelandangan, warga emas dan lain-lain. Yeah, betul. Oh. Maksudnya di sini aktiviti itu dijalankan ya. Yeah. Uh, jadi kempen membaca bukan saja kepada Ha, golongan yang berada di sekolah uh -huh. tetapi golongan gelandangan pun ya orang kurang upaya turut ya kita ha, anjurkan kempen agar mereka boleh membaca. Okey, jadi ha inilah antara aktiviti-aktiviti ya ha, yang yeah. tadi saya dah, dah tunjuk pelaksanaan dia ya. Betul. Jadi kalau kita tengok di sini ha, ha kepelbagaian program membaca ya mm -hmm. kemudian pembangunan prasarana dan aktiviti membaca mm -hmm. juga pesta buku uh. akmal pernah pergi pesta buku saya setiap tahun cikgu hmm. menantikan pesta buku itu ya dan yang paling ya orang tunggu-tunggu iaitu di PWTC kan yeah. seterusnya ya ha pesta buku ni destinasi pembukuan Masyarakat. masyarakat dan seterusnya kalau kita tengok lagi yeah. ya pembangunan pembacaan untuk golongan remaja dan kanak-kanak ya dan ha, dekat sini kalau aku mahu tengok ya mm -hmm. capaian digital atau e-buku pada masa kini ya pada masa sekarang orang tidak lagi membaca buku secara fizikal, fizikal yeah. macam hari ini yang mm -hmm. kita bawa tetapi orang hanya buka telefon pintar ya macam mm -hmm. ni ya ha, jadi boleh baca berita hanya di hujung jari. Jari dan kalau di sini kita tengok pendidikan sepanjang hayat hmm. yang tadi saya sebutkan tadi. Ha sampai akhir usia kita kena membaca. Membaca. Jadi ha itulah ya aktiviti-aktiviti yang ha yang dikongsi oleh kawan-kawan kita tadi ya. Hmm. hmm. kita boleh bacakan lagi sekali ada kempen membaca di sekolah seperti Nilam kan cikgu? Okay. Program 10 minit membaca. Ya ha, betul. Dia juga ada apa tu cikgu? Kempen membaca di rumah. Tadi uh -huh. ada kawan kita Nadira, kenapa Nadira tak diberikan bintang ya? Dia bagi tahu tadi ibu bapa sebagai suri teladan. Jadi cikgu nak yeah. bagi bintang kepada Nadira. Maaf ya Nadira cikgu lupa. Ah uh, bukan salah cikgu salah saya cikgu. Yeah. Saya Alpa cikgu. Okey tak apa. <laughs> Okey. Baiklah ya. Kemudian kempen membaca tadi Aha. kepada apa kumpulan orang kelainan upaya. Okay. Gelandangan juga warga emas. Mm -hmm. Kemudian kalau kita lihat ya pada hari ini ada pasar buku lorong ibuku. E Akademi Kota Buku ini antara aktiviti-aktiviti ya. Uh -huh. Kemudian adanya Muzium bahasa dan persuratan Melayu juga turut disediakan. Uh -huh. Kemudian tadi kita ada sebut berkaitan dengan pesta buku peringkat ke dari bawah, bawah sampai ke atas. Ah. Ha. Cuba tanya kawan kita ada tak yang pernah pergi pesta buku? Ya. Yeah. Hmm, ada yang pernah pergi pesta buku? Ha, ah, Amna dah angkat tangan ya. Ya Amna. Silakan. Awak ada pengalaman ya? Baru-baru ini saya bersama-sama pengawas pusat sungai yang lain telah mengunjungi pesta buku Dewan di Dewan Sya'alam Cikgu. Banyak buku di sana dan saya telah membeli beberapa buah buku. Oh, dia tak ajak kita cikgu pergi. Hmm, dia tak nak ajak Akmal. <laughs> Okey. Ah, uh, dia nak ajak cikgu je. Ha. Uh... Hmm, yeah. memang sekolah akan menganjurkan antaranya ya lawatan yeah. ke pesta buku. Inilah Betul. peluang untuk murid-murid membeli buku dengan harga yang rendah. Ya, hmm. ataupun harga promosi kan? Ya, betul. Betul tu, cikgu. Hmm. Baik cikgu, apa yang saya dapat lihat, murid-murid cikgu ini memang cukup ceria dan dan juga memberikan respon yang terbaik cikgu kan? Ya, Sama betul. seperti cikgu Zainab juga. Ah, yang kan? sentiasa ceria. Yang sentiasa ceria. Baiklah kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam menengah atas. KPM. Buku yang kubaca baca selalu memberikan... Oh, dah mula. Dah mulalah, lah, cikgu. Ha, masa kita menyaksikan pendengar atas bersama dengan saya yang membaca buku pada setiap tahun sebanyak 200 naskah. Ya, Akmal Nazri. Jadi, cikgu, kali ini apa pula cikgu nak kongsikan kepada kami semua? Silakan. Baiklah, ya, Akmal. Kita sambung cerita kita berkaitan dengan membaca buku. Kalau tadi amalan ah membaca buku Betul. ya. Betul. Jadi hari ini sekarang ni kita tengok apakah kepentingan membaca buku. Buku. Ya? Alright. Ha baiklah ya. Ah, ha, murid-murid hmm. tadi mereka dah dapatkan bahan. Cikgu dah minta mereka baca, mereka ulang kaji semua. Hmm. Jadi apa yang murid-murid perlu buat ya? Cikgu ambil satu petikan daripada ha, membaca tu okay. ya. Okey memupuk budaya membaca ya murid-murid. Ya. Okey, cikgu nak murid-murid olah maklumat yang terkandung dalam petikan tadi ke dalam bentuk apa? Penulisan dan bahan grafik. Ya, jadi murid-murid kena kreatiflah di sini ya. Mereka oh. kena olah maklumat tersebut. Olah ya, apakah maklumat tersebut? Jadi kita minta salah seorang murid kita untuk membaca maklumat ini. Okey, siapakah murid tersebut? Cikgu, saya nak baca. Boleh! Silakan Adania. Berdasarkan kajian interim Tabiat Membaca Rakyat Malaysia 2014, uh -huh. didapati bahan bacaan pilihan rakyat Malaysia ialah majalah 62.8%, akhbar 61.2%, buku ilmiah 54.8%, novel dan fiksyen 47%, bahan dalam talian 46.4%, Buku bukan fiksyen 29.9%, komik 25.3% dan jurnal 19.9%. Statistik ini menunjukkan bahawa anggapan masyarakat memilih bahan bacaan yang kurang nilai ilmiah adalah kurang tepat. Kajian ini menunjukkan bahawa kebanyakan rakyat Malaysia membaca bagi tujuan untuk menambahkan ilmu pengetahuan dan mengisi masa lapang. Bahan bacaan juga dipilih sebagai bahan hiburan bagi mendapatkan motivasi serta untuk tujuan pendidikan. Oleh itu, bolehlah dikatakan bahawa masyarakat kita berada di landasan yang betul jika diukur daripada jumlah dan jenis bahan bacaan. Dipetik daripada memupuk budaya membaca, buku teks Bahasa Melayu, tingkatan 5, halaman 185. Okey, itu dia petikan tersebut. Terima kasih Adania, lajunya Adania baca. Dia kejar kereta api lah cikgu. Itulah ya. <laughs> Okey, terima kasih Adania sekali lagi ya. Okey. Jadi apa kita tanya? Kalau Akmal lah Akmal nampak daripada petikan ni, hmm. apa yang Akmal faham sebenarnya? Eh? Apa yang saya faham kalau kita dapat lihat sebenarnya ianya mempunyai peningkatan cikgu setiap mm. tahun kan kalau apa yang ada ni ada sebutkan daripada petikan ini yang mana rata-rata rakyat Malaysia mereka lebih memilih untuk membaca bahan bacaan seperti majalah ha berbanding dengan uh, jurnal ataupun mungkin perkara komik, kan yang mana cikgu komik, komik mm. uh, dan juga uh, saya dapat uh, lihat juga bahan dalam talian juga mempunyai peratus yang sangat tinggi, Cikgu. Baik. Jadi, itulah sebenarnya ya, ya. pilihan masyarakat di Malaysia. Ya. Ya. Kebanyakan mereka memilih ha, majalah. Apa majalah. kata kita tanya pandangan kawan-kawan kita pula? Boleh. Apa yang mereka faham dengan petikan ini? Siapa Okey. nak cuba? Ya, Nadira. Silakan, Nadira. Uh, Dari pada petikan ini, saya nampak... Uh, ia menunjukkan statistik pembacaan rakyat Malaysia. Mm -hmm. <coughs> Baiklah. Okay, itu ada tak lagi? Ya, betul lah, Nadira ah. kan? Statistik pembacaan sebab ada peratus-peratus. Ya. Itulah merujuk kepada statistik. Betul. Ada tak lagi jawapan yang lain? Hmm. Ya, Amna. Silakan. Daripada petikan, saya dapati ramai rakyat Malaysia memilih membaca majalah. Hmm. Jadi saya menjustifikasikan bahawa rakyat Malaysia suka membaca bahan ilmiah kerana kandungan majalah seperti Dewan Siswa dan Dewan Masyarakat berunsurkan ilmiah. Betul. Oh, macam cakap lagi sekali? Okay. Maksud dia di sini Anna, Anna faham ya? Yeah. Dia menjustifikasikan betul. Ah, peratus pemilihan bahan bacaan rakyat Malaysia ini uh -huh. yang mana rakyat Malaysia ni suka membaca majalah ya, betul uh -huh. kan? Yep. Jadi uh, dia suka membaca bahan ilmiah uh -huh. kerana majalah biasanya memuatkan bahan ilmiah ya. contohnya tadi Amna dah bagi uh -huh. dewan siswa dewan masyarakat kosmik ada lagi pelita bahasa uh -huh. dan sebagainya dua bintang untuk Amna dua bintang cikgu yeah. uh, okey bagaimana kalau tadi Adania pun dia membaca petikan abang Akmal ha. nak juga Adania dapat saya tanya cikgu ya? boleh Adania satu, satu je? sebab pembacaan cikgu. ni kan dia sebenarnya itu juga salah satu ya ujian uh -huh. ataupun PBD untuk murid Okey, kenapa tu cikgu? Kemahiran membaca. Oh, betul betul ya, betul. Sebab betul. mereka diuji untuk kemahiran membaca. Okey, baik. Baiklah ya, untuk amna kita bagi dua bintang seterusnya ya. Okey. Apa lagi ya yang kalian faham ya dengan petikan ini? Ya, siapa nak bagi pandangan? Ilhan, mm -hmm. silakan. Silakan Ilhan. Saya setuju dengan Amna tadi tu cikgu. Statistik menunjukkan rakyat Malaysia kurang membaca komik. Iaitu sebanyak 19.9% sahaja. Hmm. Ya betul ya. Jadi uh, satu bintang untuk ilham. Ilha. Jadi okay. ya. Jadi di sini kalau kita tengok ya. Uh -huh. uh, rakyat Malaysia ni memilih bahan bacaan ilmiah. Okey. Tadi kan kalau uh, Akmal tengok saya tunjukkan murid ni kena olah. Betul. Bahan ini kepada bentuk grafik dan Betul. bentuk penulisan. Betul. Apa kata kita bagi tugasan kepada mereka mm -hmm. untuk ha sediakan mengolah petikan ini. Okay. Siapa nak buat bahan uh, grafik? ya? Ha. Siapa angkat tangan? Okay. okay, Ilhan dengan, Ilhan dengan Adania, Adania akan okay. uh, sediakan bahan dalam bentuk grafik. Mm -hmm. Okey, dan uh, Amna dan Nadira mm -hmm. akan sediakan bahan dalam bentuk penulisan. penulisan. Okay. Okay. Jadi sebenarnya ini ialah salah satu lah nak uji uh, kefahaman murid-murid agama. Mm -hmm. Kalau kita tengok petikan macam ni, yeah. jenuh eh, tak faham apa benda ni, apa benda ni, apa benda ni kan? Itulah sebab salah satu cara murid untuk mencatat nota sebenarnya daripada betul. pembacaan. Ya, mencari kata-kata kunci di dalam yeah. petikan ini dan mengolahkan kepada bentuk grafik maupun bentuk penulisan supaya murid-murid itu dia lebih faham yeah, apa betul. yang cuba disampaikan oleh petikan tersebut. Macamlah kita nak periksa kan, mesti hmm. ada buku nota nak catat semua kan. Betul. Selepas baca, mesti buat catatan. Betul. Okey, okay. dah siap ke belum? Dah siap ke? dah siapkan belum? Okey, kita okay. nak pergi ke bentuk grafik terlebih dahulu ataupun bentuk uh, penulisan dulu, Cikgu Zainab. Bentuk Zainal. grafik dulu boleh tunjuk tak Adania okay. dengan Ilham hasil kerja uh, awak berdua? Hmm, oh, Jadi Oh, ha. yang satu tu lain bentuknya. Dan lagi satu pun bentuknya agak berbeza juga, cikgu kan? Jadi kalau Akmal tengok, Ilhan dia buat dalam bentuk graf. Betul. Manakala Adania buat dalam bentuk jadual. Ya. Ya, jadi kalau Ilham lah. Mm -hmm. Ilham tengok kedua-dua ni apa yang Ilham rasa lebih faham? Hmm, silakan. Ilham. Hmm. Saya lebih faham yang saya buat ni, cikgu. Ya, kom. Mm -hmm. cakap... Sebab? Sebab apa tu? Mungkin boleh terangkan. Dia, Visualnya, dia boleh nampak lagi jelas. Ah. Blum. Sebab dia nampak kan lebih jelas. Itu sebab Ilhan dia memilih cara macam ni. Oh, dia ya. nampak. Tengok kat situ. Okay. Ha, majalah, akhbar. Dia punya uh -huh. carta tu lebih tinggi berbanding dengan mungkin Ilahan ilhan boleh rapatkan uh, carta anda itu kepada kamera dan kita dapat lihat nampak tak cikgu ha uh, hmm, beliau yeah, telah betul. menunjukkan yang majalah tadi mempunyai berapa peratus sehinggalah ke jurnal betul cikgu yeah betul okay. jadi senanglah kalau dia nak faham oh di sini dia dah boleh membuat justifikasi ya mm -hmm. uh, pembacaan uh, mengikut apa jenis bahan bacaan tersebut. Jadi kita tanya Adania, Adania okay. boleh tunjukkan Adania punya? Okey, Adania dah Baik. Terima tunjuk. Terima kasih Ilhan. Okey, kalau akmal lah Saya? antara yang Ilhan dengan Adania yang mana lebih mudah? Kalau saya, cikgu, saya akan memilih cara ilhan sebab mungkin saya lebih suka perkara-perkara uh, yang bila dia ada nampak macam baba grafik-grafik itu, saya lebih mudah untuk faham ha, hmm. berbanding dengan bentuk penulisan maupun jadual. Selalunya jadual ini, dia uh, ke arah perbezaan kan, cikgu? Ya, jadi, ha, kita tanya Adania. Okay. Adania memilih jadual, ya Adania? Betul. Ha, cikgu tunjuklah apa yang mereka dah hmm. pilih tadi, ya. Ha, Adania ini memilih. Dia seperti ini Mengapa ya Adania hmm uh -huh. sebab uh, bagi saya untuk faham dalam bentuk jadual lebih senang daripada um uh, macam ilham buat tu okey Okey, baik. Cikgu, kalau saya dapat lihat uh, petikan ini merupakan adalah kajian interim tabiat membaca rakyat Malaysia pada tahun yeah. 2014. Dan kalau saya dapat lihat uh, yang Ilhan punya, uh, petikan ini agak berbeza sedikit. Membaca rakyat Malaysia. Mungkin ada uh, uh, orang kata boleh buat pembetulan di situ. Ha. Oh, ah, Ilham. Kan? Ilham ni ada kesalahan ejaan, yeah. ya, Ilham? Ha, ha. Okey, rakyat. Okay. Ya, betul ya, Ilham nanti? Ah, tapi haa, tak apa ha orang kata apabila daripada kesilapan ini hmm. ha murid itu akan ingat sampai bila oh nak ejer rakyat macam ni bukan R A K A T hmm. kadang -kadang. ya ilhan ha kadang-kadang kan murid ni nak cepat dia terlupa ya huruf yeah. yang sepatutnya itulah okay. ya kita pergi yang bahagian penulisan pula okey okay, boleh tunjukkan bahagian penulisan Oii, oh, satu yang macam karangan dan satu ni memberikan poin-poinnya cikgu. Yeah. Kita nak pergi yang mana satu dulu ni cikgu? Haa, kita nak Nadira bacakan dulu ya. Okey. Silakan Nadira. <coughs> Saya menuliskan poin tentang faedah membaca uh -huh. iaitu um baca dapat menambahkan ilmu pengetahuan mengisi masa lapang menjadi hiburan untuk motivasi dan tujuan pendidikan. Hmm. Oh okay. itu poinnya. Poin dia yang dia ah uh, ambil olah daripada maklumat tadi. Betul. Jadi faedah membaca tu ada empat sebenarnya. Ah tetapi ada murid yang kreatif. Ah uh, yang mana dia <laughs> menjadikannya bahan tadi diolah dalam bentuk puisi. Oh, ada cikgu. Ha, ah, tengok. Amnat lah menulis oh. ya. Ha, ah, dalam bentuk puisi. Okey, uh, boleh bacakan Amna? Ha, uh, Amna boleh, boleh baca. Okey. Bertabur pacar tepi jeriji, dikutip tetamu lalu bersendang. Budaya membaca amalan terpuji, menambah ilmu membuka minda. Gitu. Gunung jati di Kuala Namu, mm gunung -hmm. di Pulau Angsana. Masa diisi menimba ilmu amalan baik budaya membaca buah ciku di kebun jiran dipetik saudara bersama peria bacalah buku sebagai hiburan hati gembira semua ceria pokok ciku dusun mamu dipetik raju saudara di Bogor baca buku tingkatkan ilmu pendidikan maju negara kesohor. Oh boleh tak kita bagi berikan kepada amna murid-murid semua. Yeah Tania. Cuma saya uh, tertanya-tanya, Cikgu. Saya pasti Amran ini suka makan buah ciku, kan? <laughs> uh, ada pokok ciku, buah ciku. <laughs> hmm, sebab Akmal, bila kita menulis puisi, dia kena tahu lah hukum penulisan tu. Betul. Hmm, jadi, dia ada cara dia. Jadi, uh. inilah ke kreativitian murid. Betul. Ya. Uh -huh. hmm, jadi, sebenarnya murid boleh olah je maklumat dalam apa-apa bentuk sekalipun dan ini yeah. juga mengasah ya bakat penulisan mereka. Wah sungguh berpuitis Amna. Ya, yeah. jadi yeah. sebenarnya apa yang ada dalam pantun ni? Ha. Ha, samalah sebenarnya dengan apa yang ditulis oleh Nadira tadi. Nadira dia tulis dalam bentuk Point ataupun dalam bentuk ni lah senang lah kan? Yep. Ya daripada bahan tadi terus saja tulis. Mm -hmm. ha, isi pertama, isi kedua, isi ketiga, mm -hmm. isi keempat cuma amna dia lebih kreatif apabila dia telah mengeluarkan ya hasil all, apa mm -hmm. petikan tadi dalam bentuk pantun. Ah. Hmm, jadi di sini nampak membaca amalan terpuji. Ya. Yeah. Menambah ilmu, ilmu membuka, membuka minda. minda. So menambah ilmu. Pengetahuan. pengetahuan. Yang sini pula masa diisi menimba ilmu, amalan hmm. baik, budaya memasa, masa. Mengisi masa lapang. Ya, okay. kemudian baca buku sebagai hiburan hati gembira, semua ceria. Hmm. Ha dan akhir sekali baca buku tingkatkan ilmu pendidikan maju negara berkaitan dengan tujuan pendidikan. Jadi pantun ni kenapa cikgu baca dua saja yang bawah sebab hmm. Pantun dia ada pembayang dan maksud. Yang ciku-ciku semua tu tadi unsur alam. Yang hmm. biasanya menjadi pembayang kepada pantun. Iya. Yeah. Kenapa hmm. buah ciku kena bukan durian kan? Hmm, itulah. Akmal lah kena bina pantun ada buah durian. Ya? Iya, yeah, cikgu. Baik, itulah dia kita dapat melihat sebenarnya ada Empat jenis kan? Hmm. Bagaimana murid-murid ini mengolah, cikgu. Yeah, ha, seperti betul. mana yang tadi saya pasti mungkin murid-murid lagi sekali boleh menunjukkan uh, olahan anda daripada bentuk grafik maupun penulisan. Jadi murid-murid yang menonton ini juga boleh memberikan inspirasi kepada mereka. Oh, uh, menarik juga kan? Kalau satu hari nanti kalau guru di sekolah mereka ini untuk membuat olah uh, untuk mengolahkan daripada petikan, hmm. mereka dah dapat ilham dah. Ada yang bah, uh, apa Cikgu, bentuk penulisan yeah. yang dilakukan oleh Nadira dan juga Amna yeah. dan juga bentuk grafik uh, Puteri dan juga Ilhan. Ya, yeah, betul. Yeah. Jadi sebenarnya kalau murid boleh olah maklumat sebegini, mm -hmm. mereka memang layaklah diberi mm. ah, bintang-bintang. Ya, yeah, berapakah bintang-bintang kalau, kalau macam lah cikgu memang akan bagi bintang yang mm. berkelipan. Maksudnya, yeah. dua bintang untuk setiap murid. Ya, yeah. Dan juga Cikgu, saya nak... Boleh tak berikan tepukan kepada diri anda... Yang di dalam talian ini... Sebab saya pasti ini merupakan satu perkara yang... Saya pasti ianya cukup indah... Apabila melakukan proses ini kan? Ya, ha. betul. Satu kepuasan pada diri. Okey, tepuk tangan. Ya, baiklah. Sambil mereka bertepuk tangan kegembiraan... <laughs> Dan saya juga... Ini memberikan ganjaran di papan ini. Papan ganjaran ini. Murid-murid, kita nak berhenti rehat sekali lagi... Kepada anda semua. Jangan kemana-mana selepas ini banyak lagi perkara-perkara yang bakal dikongsikan oleh Cikgu Zainal. Semasa pasal ini dalam Menengah Atas. Cikgu, bintang saya mana Cikgu. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ini, nampak tak? Ada warna lampu isyarat. Warna merah, hijau, kuning. Yang mana kalau warna hijau ni saya dapat lihat, saya faham. Warna kuning ini, uh, saya tak pasti. Ataupun warna merah ini, saya tak fahamlah cikgu. Ini apa pula kita nak buat ni cikgu? Ha hmm. ni sekarang ni saya dekat warna merah ni cikgu. Hmm, betul. Ha. Jadi sebenarnya Akmal, ya. ini ialah lampu isyarat. Kalau okay. kita berada di jalan raya kan kita akan nampak lampu betul. isyarat ini kan. Ha -ha. Kalau hijau kita jalan saja. Ya. Kalau merah mesti berhenti kan. Betul. Ya? Jadi kalau kuning bersedia untuk berhenti. Berhenti. Jadi di sini murid-murid ni apabila ya mereka bila dalam sesi pembelajaran Ha, inilah yang mereka gunakan ya untuk mm -hmm. menunjukkan kefahaman mereka terhadap sesuatu ilmu yang disampaikan oleh guru. Baiklah Baik. kita tanya murid-murid ya. Okay. Ha masing-masing ada Baik. lampu isyarat betul? Okey, boleh angkatkan hmm, lampu ya. isyarat ini? Ya, sekarang cikgu nak satu okay. saja lampu isyarat yang awak angkat merujuk mm -hmm. kefahaman masing-masing. Okey. Ha Adania, Adania. Uh -huh. ha, baiklah ya. Ha, okay. jadi Akmal, kalau kita tengok murid-murid ha. ni hari ni dia faham. Betul. Maknanya lah. kita boleh tanya lah kan. Ha, uh -huh, sebab sebuah angkat warna hijau kan. Patut hmm. tadi Ilhan angkat warna merah. <laughs> <laughs> Okey, jadi kita okay. tanya murid-murid mereka ya. Uh -huh. Ha, soalannya. Ha, ni okay. cikgu nak bagi soalan. Uh, ini, ya. uh -huh. uh, tak? Uh -huh. Ha, ni ya. Ha, ha. tak. Ha, lah lebih kurang ya. Okey wajar atau tidak golongan membaca golongan remaja digalakkan membaca siapa nak jawab cikgu nak bagi bintang ah oh. ha tengok amna nak jawab adania nak jawab okey okay, kita bagi adania dulu ya adania okay. silakan ada pendapat okay, bagi saya wajar uh, kerana amalan membaca bagi masyarakat adalah merupakan satu jabatan kepada ilmu dan pengetahuan sebagai manusia kita tumbuh dan berkembang seiring dengan usia dan kemampuan kita. Bagus. Ha, saya bagi lampu hijau cikgu. Hmm. Ah ha, baguslah tandanya. Bagus Adania ha. ya. Jadi selagi usia kita meningkat memang kita kena membaca pembacaan tu tidak terhad hanya sampai tingkatan 5 saja ya. ya. Jadi dua bintang cikgu bagi nanti untuk Adania ya. Okey, bagaimana pula hmm. dengan Amna tadi? Ha saya bagi. Ya saya, saya bagi peluang ini. pada Amna untuk ha bagi pandangan. Ha, ha. berikan jawapan dalam pantun silakan. Saya rasa um, amalan membaca ni wajar untuk dipupuk dalam kalangan remaja juga sebab seseorang ni boleh jadi minda dia sehat sebab dia banyak ilmu kan sebab dia baca buku banyak contoh rasa boleh tambah ilmu pengetahuan dia. Ya bagus ya. Ah ha, eh minda yang sihat. Ha, kalau kita tidak membaca, hmm. kita seperti katak di bawah tempurung. Tempuru. Kita tak akan tahu apa-apa ya yang orang berlaku. tahu macam-macam ya perkara berita yang berlaku hmm. sama ada di dalam negara maupun di luar negara. negara kita. Eh apa berlaku apa berlaku kan ha -ha. dah jadi satu masalah itu yang cikgu katakan tadi ya. kita kena membaca demi ilmu. Kalau hmm. kita tidak membaca ibarat kata. ...kita seperti kata di bawah tempurung. Baiklah, ada tak lagi orang lain wajar tak golongan remaja... Ya. ...seperti awak ni membaca? Cikgu bagi peluang, ya. ya. Dania dan Amna telah menambahkan bintang-bintang mereka. Mm -hmm. Amna berapa bintang, cikgu? Yang mm, dua kita juga. Kita berikan dua, ya. Mm. Okay. Baik, ada murid yang lain okay. untuk memberikan pandangan tersebut? Okey, Ilham ada. ada Adira okay. ada. Okey, kalau tak ada... Hmm. Ha, bersedia menerima ha. kekalahan. <laughs> Baiklah ya. Jadi sebenarnya uh -huh. seperti yang kita kata tadi ya, ha yeah. membaca. Membaca ni satu yang sangat penting. Uh -huh. Malah dalam ya, subjek terutamanya subjek bahasa ya, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa hmm uh -huh. Cina, bahasa yeah. Tamil ya, uh -huh. kita yang tu T4 bahasa tu yang paling utamalah. Uh -huh. Sebab rakan Malaysia kan berbilang kau. Jadi aspek pembacaan memang diberi utamaan. Ah, jadi nak bekerja pun kalau kita kurang membaca bagaimana kita nak menyertai syarikat tersebut. Betul okay. tu cikgu. apa kata kita minta murid membuat rumusan ya apa Aha. yang mereka telah pelajari. Pelajari pada hari ini ya, cikgu hmm. nak tanya ya. Tadi semua orang tunjuk Ah ha, lampu isyarat warna hijau yang merujuk ya. mereka faham. Aha, Jadi saya merah. Hmm, so, tak boleh jawab lah. <laughs> saya tak boleh jawab. <laughs> Jadi kita tanya kawan-kawan kita ya. Okey, silakan. Siapa nak berikan? Mungkin ha, Ilhan. Ya, silakan Ilhan. Baik cikgu rumusan saya untuk hari ini ialah saya dapat mengetahui dengan lebih jelas berkaitan dekat membaca bangsa dan aktiviti-aktiviti yang dijalankan semasa program dekat membaca kebangsaan. Ah ha, bagus macam dia Tadi Ilhan ni dia tahu, bahawa dia tahu tentang program dekat membaca kebangsaan dan aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan. Seperti apa tadi? Pergi pesta buku. buku salah satu aktiviti ya. yang dijalankan. Bagus ya Ilhan, Tahniah. Sekitar ada tiga lagi ya, ha, remaja. Okey. Siapa nak? Ah, ha, Kian okay, Nadira, silakan. Silakan Nadira. Saya pula dapat mengetahui bahawa setiap anggota masyarakat perlu membaca demi ilmu dari umur seawal empat tahun sehingga hayat dikandung badan. Hmm, bagus hmm. ya. Maksud dia sehingga kita menutup mata. Ya. Ha, hayat dikandung badan. Ya. Maksudnya, Maksud dia di sini membaca tu bukan saja terhad kepada murid-murid sekolah. Betul kan Nadira? Maksud dia membaca selagi kita Ha boleh membaca selagi orang kata apa orang hmm. kata selagi itulah walaupun kita dah warga emas itu bukan halangan untuk kita Betul. tidak membaca. Betul. membaca ini ianya tidak mempunyai uh, had kan ya. uh, Ataupun halangan hmm. selagi kita boleh baca kita bacalah. Ya. Okey seterusnya. Siapa? Okay. Baiklah Amna silakan. Hari ini saya belajar bahawa proses pembacaan seseorang individu bermula sejak kecil lagi dan individu perlu membaca sepanjang hayat demi ilmu. Hmm. hmm betul ya. Dan kita bagus amna ya, yep. membaca. Ha nampak sama je walaupun kita tengok sama je dia punya konsep hmm. dia membaca demi ilmu. Ha selain untuk hiburan, yep. untuk apa tadi? Ha, nak Salah satu terapi juga. Terapi jiwa, terapi ya. Jiwa. Ha, nak hilangkan tekanan, tekanan. atau stres, ya? ya. Okay, kita ada seorang lagi yang belum berikan rumusan. ke ya, Cikgu, saya rasa semudahlah, Cikgu. <laughs> belum, cikgu. Saya cikgu. Ya, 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 ya. <laughs> Silakan, Adania. Saya. <laughs> Saya setuju dengan rakan-rakan saya, cikgu. Okay. Seperti yang cikgu cakap tadi, kita tidak boleh menjadi seperti katak di bawah tempurung. Mm -hmm. Kita hendaklah membudayakan amalan membaca demi kesejahteraan hidup kita. Alright. Hmm, jadi Itulah ya rumusan murid-murid kita pada hari ini ya membaca demi ilmu, demi kesejahteraan, kesihatan ya membaca juga dapat menyihatkan minda kita sebenarnya terapi seperti yang Akmal sebutkan tadi. Iya, cikgu. Baik. Uh, saya pasti cikgu juga ingin berikan uh, rumusan kan kepada murid-murid hmm. tentang uh, bab yang kita telah pelajari ini cikgu. Yeah. Daripada cikgu sendiri. Silakan. Baiklah ya. Jadi hari ini sebenarnya murid-murid uh -huh. ya kita belajar sesuatu ya belajar yeah. sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan kita uh -huh. yang kadang-kadang masyarakat seolah-olah menganggap ya uh -huh. membaca ini ialah sesuatu yang tak perlu. Ha jadi ada masyarakat suka menonton jadi dia tak suka membaca. Uh -huh. Tetapi sebenarnya kita kena membaca demi ya pengetahuan dari seawal usia 4 tahun hmm. ha, walaupun cikgu ni dah hmm. umur 50-an orang kata hmm. dah nak bersara tak lama lagi kena membaca kerana ilmu yang cikgu ada cikgu nak kongsi dengan anak murid cikgu terima kasih ha, cikgu jadi Hmm, ha. Jadi ha. jadi Ah, ha. cikgu yeah. dah berada di penghujung yeah. Pen, pembelajaran kita pada hari ini Akmal faham tak? Boleh tunjuk warna hijau dah? Dah cikgu. Ha daripada ha. merah bertukar berwarna hijau. Tapi cikgu saya pasti sebelum cikgu ingin menyampaikan ini dia ada dua rangkap pantun kan? Yeah. Ha bagaimana prestasi keseluruhan daripada murid-murid cikgu ni cikgu? Ha. Okey. Pada keseluruhannya prestasi hmm. mereka Cikgu dapati semua boleh memberi idea yang sangat bernas. Jadi cikgu meletakkan tahap pencapaian mereka pada tahap yang cemerlang. Iya, terima hmm. kasih juga diucapkan kepada murid-murid kita di cikgu kan yang mana mengambil bahagian dalam apa saja soalan yang cikgu berikan kepada mereka sepanjang kita punya mata pelajaran kali ini cikgu. Dan rumusan sekiranya ada guru-guru nak buat bahan rujukan itu di mana Cikgu Zainab. Ah ha, sekiranya guru-guru hendak merujukan ya? ya, mereka boleh ya pergi ke pelantar de 5 KPM. KPM. Baik terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Cikgu Zainab Cikgu dan Nampil. juga murid-murid kita yang cukup aktif, cukup pintar ini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3, Petaling Jaya, Selangor dan tak lupa juga kepada juru isyarat kita iaitu Cikgu Saundra Devi. Jadi kita akan tutupkan hang dengan atas kali ini dengan pantun daripada Cikgu Zainab dan juga Cikgu Akmal. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Silakan Cikgu. Baiklah ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada silap dan salah janganlah akan simpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye bye.